Ni kena bagi tahu kan siapa imposter kan? Haa, siapa imposter. Kira sampai 20. Lama je 20. 20. 10 je. 10 je. Iqbal, kau ke? Bukan. Assalamualaikum. Okay, bodoh lah tak pasal. Bukan. Teacher lah. Bukan. Am ke? Am eh? Apa? Am imposter ke? Kacik. Siapa imposter? Assalamualaikum. Ya. Ikmala. Kenapa aku dah sama kau siapa yang mesti? Oh, tak nak bagi. Aci. Eh, bagi tahu lah. Aci, kau kena bagi tahu Aci. Bukan eh? Pula. Eh, bukan. Aku bagi tahu. Eh, tak ni dah taklah aku bukan. Bukan intern pembukaan. Siapa we? Eh, cepatlah Sundal. Eh, game ni tak ni lah. Jujur je. Siapa yang poster tu? Ya Allah, ya Tuhan ku. Fizi carut. Aduh. Fizi masuk YouTube. La ilaha illallah. Siapa yang poster gila, beritahu lah. Assalamualaikum. Eh, Babun, kau diam ni tak? Bukan aku. Tapi macam seronok lah bagi salam tu. Acik. Eh, jangan. Ikmal. Dia dah sampai Johor tau. Ay, jangan aku. Ay. At least dia pergi mersing. Eh, bodoh. Aku dekat muar. Dia dekat muar. Sikkan kau. Dulu bongok. Dia pergi mersing dulu. Please lah. Gang, masih YouTube. Aku dah stay up malam ni, Babun. Oh, iya tu Babun. Ikmal. Dia dah payahlah bagi assalamualaikum ni. Tapi at least. Ada yang jawab pun tau. Siapa yang poster? Siapa yang poster? Takkan tak dia poster? Kejap. Wan, Ikemal dengan Pijun dengan Fizia dekat sini. Acik je lah. Ya, eh, tu. Intan. Saya bukan poster. Saya bukan imposter. Alamak, takut. Acik ke? Acik eh? Main lampu pula. Okay, Acik. Sebab Acik tak tahu peraturan. Acik ya. Oh ya, tak payah. Tak payah Acik. Saya dah tahu. Assalamualaikum. Ibu tu. Dia pergi mesin dulu. Guys, cepat guys. Mission dah habis. Sama, mission dah habis. Eh, Azfahiri ah, nak tanda tangan? Tak payah untuk aku. Aku sumpah tak percaya siapa. Itu rambut Azfahiri betul ke tu? Haah. Unicorn. My little pony. Eh, tak ada orang mati eh? Tak ada. Apa ni? Sebab Acik tak nak bunuh orang. Acik Pijun. Guys, Pijun kejar Fizi tu je. Guys, Pijun kejar Fizi. Assalamualaikum. Korang kat situ? Tak tahu lah, aku kejar Fizi ni. Oh, so maksudnya bukan Pijun lah. Bukan aku. Okay. Alright. Sebab aku memang siapa kejar orang tak ada sebab. Kasih Acik lah guys. Acik tu. Acik kat dia? Kau dah settle mission dah? Dah, aku dah settle lah. Dah settle dah. Nak main kejar-kejar kan? Ah. Kalau main kejar-kejar, aku bagi tahu lah aku yang poster. Alah bodoh dia. Eh. Kenapa kau tak beritahu? Ah. Mana kau bukan poster? Astaghfirullahaladzim. Apa orang yang dah mati? Aku lah yang poster. Tak. Wait. Apa yang poster? Eh, tak ada yang poster ke siap? Tak ada poster ke? Eh, jangan pula kau. Assalamualaikum. Pula dah. Sekejap. Aku nak buat meeting. Syazwan. Syazwan tu keluar. Okay, Syazwan bukan. Okay, perjelaskan. Siapa imposter? Okay. Assalamualaikum. Bongok lah. Aku tanya kalau macam ni kejar tak payah buat mission ni. Buat. Main. Kalau kita habiskan mission, kita menang. Kita crewmate menang. Crewmate menang lah? Am ni sebab Am baru main. Am kot. Am. Tak, bagi tahu je lah. Bagi tahu je lah siapa imposter. Ni kau kena bagi tahu Am. Kau jangan buat hal. Siapa ni? Aku skip. Dah skip je kan? Apa? Skip. Am lah tu. Kau imposter kan? Bagi tahu lah. Ni main kejar-kejar tu, kena tahu imposter. Kejar, kena beritahu siapa imposter. Oh, iya ke? Haa, haa. Oh, okey, akulah imposter. Lah, bongok.
10 orang. Aduh. Aku tuju. Orang sebelum kita settle mission. Tapi yang main macam tu eh. Haa. Dia main 10, 9, 8, 7, 8, 6, 5, lama saya tunggu. 4, 3, 2, 1. Jom, Man. Jom lari, Man. Man. Marathon, Man. Daripada sini, daripada sini. Man, Man. Jom. Daripada sana. Aku tak nampak kan? Mal, Mal, sini Mal, Mal. Kau tak nampak? Mana? Sini, sini. Okay. 3, 2, eh, lajunya kau. 3, kita lari satu, berapa pusingan kita boleh buat. 3, 2, 1, go. Tak nampak ya, aku lari. Ya, dapat, oh shit. Kau pakai mouse tak, Cik? Eh, aku pakai lari keyboard je. Mal, terkejut aku. Kenapa? Mal, cepat Mal. Mal, bunuh semua. Up. Am, kau kena bunuh semua orang. Terkejut. Oh, jangan pergi situ gila. Iya ke? Intan gerak je sana. Intan gerak je. Tak payah fikir belakang lah. Tak payah nombor ke? Intan nombor satu tu. Aduh, pesan korang akan lapar. Am kat Giffy guys. Guys, am kat Giffy. Botas. Oh, terkejut aku. Eh, boleh rasa botas je. Tak apa, am tak apa. Sebab boleh, tapi communication dia. Oh. Kau buat apa am kat situ? Allah. Angkat ni. Communication. Ingat lah lari. Tentang Am. Am ni macam tak nak bunuh orang je. Dia Am bunuh pijau dah. Dia dah bunuh aku lah. Am bunuh pijau dah. Dia tengah tunggu masa tu. Haa, dia tunggu masa dia. Kalau communication tu boleh tutup pintu, dah lama dia tutup. Am tutup je Am. Ramai kat sebab. Mana boleh tutup bila? Boleh tutup tak ni. Boleh. Communication mana boleh tutup? Fizi kat mana Fizi? Mari telefon ni. Fizi dah mati ke? Fizi kat mana? Fizi hidup lagi. Fizi. Masih boleh beritahu. Fizi siap cakap Sundal lagi. Itulah itu tadi. Eh mana nanti siap? Asal YouTube dah Fizi. Ya yeah, dong. Yelah tu. Tahu Fizi. Sensor lah sensor. Biasa tu. Kena, kau kena mute kan? Kepala tak main. Am tak tahu, Am tak apa. Am tak apa. Am dia bunuh intern eh. Mana boleh sabotage Am? Dia bunuh kita lah. Bagus. Kau boleh sabotage tapi communication je lah. Oh iya ke? Ya. Apa hati dia kepak apa laku ni? Ya. Tapi tapi imposter lepas ni kena bagi salam. Ya Allah. Ya menang. Menang. Jadi satu lagi. Yeay, let's go. One more game. Yes. When? Mana apa tu? Yang prop sana. Belum. Belum eh? Cerita ni je. Tak. Oh, hero je. Okay, siapa? Bukan saya. Ha? Ni. Bukan. Wah. Tiga. Oh, what? Oh my god, Shazam. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Hello. Wan warna apa eh? Ninja kan? Wan biru. Kau bagi salam eh. Assalamualaikum. Eh, kau buka imposter ke? Diamlah. Assalamualaikum. Dia dah pergi. Dia dah bunuh Ikemal. Dia bunuh Ikemal lebih. Asal kau bunuh Ikemal? Ikemal memang, eish, tak tahu lah Ikemal. Assalamualaikum, Intai. Eh, dia kejar aku tu. Kejar je? Eh, dia punya ni tinggi ke? Masa dia kejar aku je? Tak, dia 0.25 je. Shit lah, mana Intan? Dah lari je tu. Kan dah lari. Aduh, hilang pula. Selalu yang kejar perempuan ni orang minyak lah tu. Weh, kau asal racist tu, Mal? Kau asal racist, Mal? Nanti aku tunjuk kau gambar Wan. Mau mati. Mau bisa, Mal. Aku nampak Wan je. Orang kulit hitam. Racist, racist duit, Mal. Aku tak kutu gila, aku cakap orang lagi. Orang nak cheer tadi hilang aku. Oh my god. Cheer ni siapa? Wan kat mana Wan? Bila tak beritahu Wan kat mana? Tak tahu takut pula nak keluar. Kita tak tahu Wan kat mana. Wan dekat admin. Okay. Wan bukan kat Selangor ke? Wan tak kat oksigen. Sugar oksigen. What is that? Wait, pijau, what on the way? Oh, mati. Oh, shit. Okay,
sekarang ni tinggal Bijul dengan Acik. Dengan mission card. Eh, mati kat tempat sama ke? Bapak noob sel. Allah. Allah, benar. Yeay, pemerintah kedua. Yeay. Macam tak hebat je, Ban. Orang tak hebat ke? Baik sikit, tinggal Acik dengan ni. Lemak lah. Jangan lupa bagi salam. Okay. Allah Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh. Satu. Garak sikit. Garak sikit. 4 5 6 7 8 9 10. Jangan kat meresing ada orang jawab ah. Intan. Dekat elit. Hai smart ni. Oh. ini long mission tu. Ada satu je long mission. Intan fizik kat electrical. Am dekat electrical, Intan. Am dengan Wan. Sanggup tu nak bunuh kat situ. Itulah tu. Weh, ada download data tu. Ada satu Jamal. Jangan Am kat reactor. Korang kat mana ni? Intan, am kat reactor. Pergi. Pijol dekat navigation. Dekat ni, dekat CCTV ramai. Ya, Ijmal dekat ni lah, weapon. Diorang banyak dekat cafe lah. Tiba-tiba tengah meeting lah. Fizik kat cafe tengah makan. Am dekat library tengah buat assignment. Lari je. Macam kita pecah menang guys. Haa menang eh. Pijok GP. Aku dah menang lah. Aku dah habis mati tu. Aku dah habis mission. Ramai dekat electrical. Ah, diorang dekat admin. Ikmal dengan ni dekat admin. Kejap. Kenapa kita tak bunuh aku tadi? Jap. Fizi dekat Fizi kat cafe tengah makan lagi. Fizi kat cafe tengah makan. Wan, kenapa Wan lah? Wan, asal kau asyik lah? Kau tak sayang kita orang ke Wan? Wan, janganlah macam tu Wan. Wap meyaw, wap push it tau, wap yaw yaw yaw. Oh, apa? Masuk YouTube. Okay. Konten si Aspahiri Cina. Aspahiri. Kejap, Intan kan yang jadi ni? Intan. Kenapa Intan? Intan sebab intense kot. So intense. Mana, duduk sini Man? Oh yes, sini. Aku pandang sana, kau pandang ini. Yes. Aku mana? Alah banyak. Kau, budak usia. Ha? Ada budak usia. Oh ya tu, biar je lah. Ni apa, mak dara? Mati. Eh guys, korang, cepat korang. Fizi pun mati. Kita sibuk. Oh. Fizi sibuk je nak mati kat aku. Ingat sweet ke? Kita kan sweet lah. Ikmal, kita tengok siapa yang laju. Ya Allah, dia orang berlumba pula. Jom. Belum faham keadaan sekarang. Kalau aku nampak Intan. Fizi, cakap pergi kat aku jap, Fizi. Aku nampak Intan, aku terus sebelah. Tak nak lah, kau bunuh aku. Sini jap. Mai, cepat Mai. Tak, 1, 2, 3. Kau buat apa ni, kentut ke? Screenshot. Main atas lah, Kita main kat sini, Mal. Sini. Ya. Bukanlah Mas. Oh sorry doh, aku COVID. Aku ada COVID, aku gelam putih. Holy shit. Guys, intern dekat Bucu lah, ambil bucu. Bucu sudah. Cepat lah, gila. Siapkan, kau dah settle tugasan ke? Malas lah. Kau ingat tanya assignment ke? Malas lah. Bucu lah. Lari. Dia nampak. Bongok. Aduh. Yes. Semua salah Ikmal, tak lari. Main lagi. Tak main lagi. Banyak main lagi. Main lagi.